Tiada tarikh tamat bagi memorandum persefahaman transformasi dan kestabilan politik di antara Kerajaan Persekutuan dan Pakatan Harapan. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa yang juga ahli jawatankuasa rundingan dan pelaksana MOU berkata MOU tersebut menyatakan bahawa kerajaan dan PH bersetuju untuk tidak mengadakan pilihan raya umum ke-15 PRU-15 sebelum 31 Julai ini. MOU bersama ahli-ahli parlimen termasuk pembangkang dan kerajaan khususnya Perdana Menteri tiada tarikh tamat dan ia memberi sokongan kepada Perdana Menteri sehingga parlimen dibubarkan. Tidak harus terlalu lewat supaya kita apa ni, yang jangan pula kita terlalu memberi advantage kepada pihak-pihak yang bersaing dengan kita. Pada masa yang sama tidak boleh terlalu awal kalau dalam keadaan yang sebenarnya kita belum siap siaga. Tan Sri Anwar Musa ditemui pada majlis makan malam Selamat Datang Mesyuarat Majlis Ekonomi Digital Industri Kreatif dan Komunikasi yang turut dihadiri Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Dr. Joachim Jun Salam serta Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah, Datuk Yaakob Khan. Pada 13 September tahun lepas, Kerajaan Persekutuan dan Pakatan Harapan telah memeterai MOU berbentuk kerjasama Dwi Patrisan merangkumi pemerkasaan pelan COVID-19, transformasi pentadbiran, pembaharuan parlimen, kebebasan institusi kehakiman, perjanjian Malaysia 1963, MA63 serta pembentukan jawatankuasa pemandu. Sebelum ini, Perdana Menteri berkata beliau tidak akan melewatkan pembubaran parlimen bagi memberi laluan kepada PRU-15 sekiranya BN sudah bersedia.